Adakah kena ulang semula Fatihah jika bersin atau batuk dalam solat? Dengar baik-baik. Hari itu ada orang kata siapa batuk dalam semayang batal. Siapa yang bersin dalam semayang batal. Perkataan itu batil, salah, tak betul. Yang betulnya perbuatan yang membatalkan solat ialah perbuatan ikhtiariyah. Perbuatan manusia ada dua. Satu dipanggil ikhtiariyah, kita sengaja buat. Satu lagi perbuatan dipanggil iktirariyah, yang tidak sengaja. Perbuatan tidak sengaja ini seperti bersin, seperti batuk. Faham lagi? Perbuatan ikhtiariyah yang batal ini sengaja batuk. Dia tengah semayang, tengok awet lalu mengeluarkan bunyi, batal tak sengaja? Batal. Tapi kalau terbatuk, tidak batal.